Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Puja dan puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dapat bersua lagi dalam majelis ini, majelis ilmu. Mudah-mudahan ini menjadi tanda, ya, menjadi saksi kita di hadapan Allah bahwa kita termasuk orang yang sentiasa dalam menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik sahabatku dimanapun berada, saya doakan dan sahabat sentiasa dalam keadaan sihat walafiat. Dan pagi ini kita ingin melanjutkan kembali majelis ilmu, yaitu tentang pembelajaran kitab Tazkiyah, ya, An-Nafs atau Tazkiyatun Nafs, yang bermakna penyucian jiwa. Tentang cara penyucian jiwa. Seperti yang sudah kita maklumi sebelumnya, kitab ini dikarang oleh Sa'id Hawa, ya, Sa'id Hawa, yang mana tajuk kitab dalam bahasa Arabnya adalah Al-Mustakhlas fi Tazkiyatun Nafs, ya. Di antara tajuk kitabnya. Baik, sebelum kita mula, ada baiknya kita mulakan majelis kita ini dengan umul kitab. Semoga Allah memberkati majlis kita ini. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa limuallimina wa jami'il muslimin muslimat. Lillahi al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Baik sahabat, sebelumnya kita sudah mempelajari mukaddimah dari kitab ini. Jadi di antara dalil kita ni mesti mengadakan penyucian jiwa terhadap diri kita, iaitu dalam Quran disebutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntung orang yang menyucikan jiwanya. Jadi sahabat, kita masuk kepada bab seterusnya, yaitu Al-Faslul Awal. Di sini kita nampak, di sini kitab kita ini Al-Faslul Awal, ya. Pasal pertama tentang solat, ya. Fis salah. Inilah bab yang akan kita bahas hari ini. Ya, as-salah. Nah, mungkin solah ni sudah lumrah, ya, dan sudah kita laksanakan bertahun-tahun. Mulai kita balik, bahkan kita dari kecil sudah diajarkan solat, ya. Saya rasa sahabat tidak ada seorang pun yang tidak tahu tentang solat, kerana kita dari kecil sudah diajarkan solat, bacaannya, kan, syarat-syaratnya, rukun solat, semuanya. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah kita sudah dapat melaksanakan hingga saat ini, kan. Alhamdulillah. Namun di sini dalam kitab ini ingin menekankan bahawa solat ini betul, ya, itu dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Namun ada hal-hal yang ingin dikupas lagi lebih mendalam
yaitu tentang isinya. Ya. Kalau gerak-gerik itu tubuh dia. Ini kita nak bahas tentang isinya, sahabat. Ya. Maka di dalam kitab ini sebutkan as-salah. Di sini kan. Sorry. As-salah hiyal wasilah al-uzma fi tazkiyatun nafs. Jadi solat ini adalah wasilah yang besar. Di dalam kita ni nak mensucikan diri kita. Jadi di antara cara pertama, langkah pertama kita nak sucikan diri kita, iaitu melalui gerbang solat. Gerbang itu gerbang solat. Bila solat kita ni betul, baik, benar, maka wujudlah namanya kesucian jiwa. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala disebutkan dalam kitab ini, inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Sungguhnya solat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Inilah, perbuatan keji itu banyak, mungkar itu pun banyak, sahabat ya. Jadi inilah intisari daripada makna solat, selain daripada perintah Allah kepada kita yang berbunyi aqimis salata li zikri. Dirikan solat untuk mengingatku. Jadi kita harus garis bawah di situ. Jadi mendirikan solat ini tujuan pertamanya adalah mengingat Allah, zikrullah. Ya, zikrullah. Jadi makna solat ini bermakna zikir, ya, zikir. Kita mengingat Allah. Selain dari kita berdiri, rukuk, sujud, kan? Tapi makna yang lain lagi, solat itulah zikrullah. Kita ni mengingat. Maka kalau kita tidak ada zikir dalam solat, tidak ada ingat kita kepada Allah dalam solat, maka menyalahi perintah Allah ini. Sebab apa? Sebab di ayat tersebut disebutkan aqimus salat dengan fi'lul amar. Bermakna kalau kalimat itu fi'lul amar, bermakna solat itu adalah perintah kewajiban. Ya. Dirilah solat untuk mengingatku. Bermakna solat dan zikrullah itu satu kewajiban. Jadi wajar apabila disebutkan kita solat tapi kita ni tak ingat apa-apa. Tak ingat pun Allah. Cuma mulut saja berbunyi. Mulut saja kita mengucap Allahu Akbar kan. Sami Allahu liman. Tapi tak sampai ke dalam relung hati kita. Itu belum lagi nama zikrullah. Belum lagi masuk dalam solat. Kenapa? Kita sudah bertentangan atau bercanggah dengan perintah Allah. Solat itu untuk mengingat Allah. Sahabat. Jadi di sini dalam kitab ini juga disebutkan solat ini akan memberi kesan kepada kita. Apabila kita ni dalam solat, sepanjang solat dari mulai takbiratul ihram, kita ni ingat kepada Allah. Mulai Allahu Akbar, takbiratul ihram, yang kita besarkan, yang kita ingat kebesaran adalah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lupa ketika solat itu tentang apa-apa saja hal dunia ni. Itu baru disebutkan zikrullah. Maka di dalam ayat yang lain disebutkan bahawa kita ni dilarang, ya, solat kecuali dalam, kita dilarang untuk solat, ya, dalam keadaan mabuk. Kenapa? Karena mabuk itu sendiri menghilangkan akal sehat kita. Macam mana kita nak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, sahabat. Kemudian ada yang paling penting daripada solat itu sendiri, macam mana kita ni agar sepanjang solat itu kita ingat kepada Allah. Ini poin utama yang nak kita bahas hari ini, ya. Pasal gerak mungkin kita dah okey dah. Kita takbir dan menempati sesuai sunnahnya Allahu Akbar kan. Ada yang boleh, ada yang macam ni kan. Ada yang sebatas anak telinga kita ni. Itu di antara cara solat kita secara zahir dia. Kemudian meletak tangan pun ada yang macam ni, ada yang macam ni, ada yang sebelah kiri. Boleh, ya. Itu khilafiyah, perbezaan pendapat di kalangan para mazhab. Itu tak ada masalah, ya. Itu tak ada masalah sebab yang penting itu adalah yang tadi.
li zikri. Zikir itu macam mana kita nak wujudkan dalam hati kita ni sepanjang solat tu adalah zikir tu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada kita ingat apapun. Itu yang nak kita capai dalam pembelajaran ini. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau kita perhatikan di dalam kitab ini disebutkan ada satu hadis. Dan Ustaz tengok hadisnya. Di sini disebutkan sahabat, ya. Awwalu ilmin yurfa'u minal ardi al-khusyu'. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada kita, Ustaz garis bawahi, awwalu ilmin, ya, yurfa'u minal ardi al-khusyu'. Apa artinya sahabat? Artinya ni sahabat, ilmu yang pertama kali diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, diangkat dari muka bumi ini apa? Al-khusyu'. Khusyuk ni lah ilmu yang diangkat pertama kali. Maka kita tak hairan, ya, bila kita ni hidup di akhir zaman ni, kita serasa sangat susah nak khusyuk. Betul tak? Mungkin tak tahulah sahabat mungkin khusyuk. Kalau Ustaz belum lagi khusyuk, belum mencapai lagi khusyuk, terus terang saja. Dalam solat tu Allahu Akbar, tengah-tengah tu menggelayap pikiran kita kan, betul tak? Ada nak, itu tadi ya. Kompor belum mati lagi. Kan? Api kompor belum mati lagi. Masih ada nak teringat-ingat kan? Betul tak? Betul tak kata Ustaz ni? Itu Ustaz sendiri macam tu. Jadi kita ni itulah tugas kita belajar ni adalah untuk merubah diri kita. Bila kita dalam posisi belajar, mudah-mudahan Allah maafkan solat kita yang kurang tadi kan. Allah sempurnakan solat kita. Sebab kalau nak sempurna macam siapa, Ali bin Abi Thalib, ketika dia dipanah kan, maka ada sebatang arrow tadi tu, busur panah tadi melekat di belakang dia. Maka orang-orang mau mencabutnya dilarang. Sampailah dia solat. Tunggu aku solat. Sebab apa? Sebab di saat itulah kekhusyukan yang tinggi sehingga dia tak sedar apapun selain dia menyadari keberadaan Allah Subhanahu Wa Taala, dia menyadari kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika itulah dicabut panah tadi, tidak terasa sakit sama sekali. Kenapa? Habis dah. Dia dah luruh dah kedirian dia tu, tak ada lagi. Yang ada hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Dia rasa dia menghadap Allah, dia rasa dia ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu berat itu. Untuk mencapai itu memang kita perlu riyadhah, ya. Hari-hari kita riyadhah buat solat, harus ada peningkatan supaya kita sampai pada level khusyuk. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ya, dalam kitab ini disebutkan surah Al-Mu'minun. Ni ada surah Al-Mu'minun, ya. Apa? Inilah di antara hikmah atau padilah kekhusyukan, ya. Yang mana ayat ini disebutkan qad aflahal mu'minun. Apa itu qad aflahal mu'minun? Sungguh. Jadi kalimat qad ini menunjukkan litaukid. Litaukid ini betul-betul benar-benar, ya. Orang yang beruntung tu orang-orang yang beriman. Siapa orang beriman itu? Siapa orang yang beriman? Yaitu disebutkan dalam ayat ini, orang yang beriman itu adalah alladzina hum fi salatihim khashi'un. Iaitu orang yang di dalam solat mereka adalah khusyuk. Ada khusyuk dia. Sedangkan perkara khusyuk ni satu yang amat berat bagi kita sahabat. Untuk itulah kita ni belajar sikit-sikit ni agar kita terbit rasa khusyuk dalam hati kita ni, sehingga kita sedar, ya, bahawa ketika kita solat ni tidak ada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja dalam hati kita ini. Itulah khusyuk sahabat. Kemudian sahabat, yang hendak disebutkan di dalam kitab ini juga sahabat, ya, maka cara terbaik sahabat, cara terbaik untuk memulai khusyuk dalam solat ini adalah kita menilai daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana bunyinya sahabat,
Dia bisa tengok hadisnya. Jadi nak mencapai kekhusyukan dalam hati ini, maka kita renungkan hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna fil jasadi mudghah. Sahabat mungkin dah pernah dengar. Inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahal jasadu kulluhu wa idza fasadal jasadu kulluhu wa ala wahyal qalb. Jadi Rasulullah sallallahu mengingatkan kepada kita, ya, sesungguhnya di dalam jasad kita ni, ya, ada segumpal daging. Idza salahat, kata Rasulullah, apabila dia baik, maka baiklah seluruh dia. Nah, apa yang baik seluruhnya? Iaitu amalan-amalan kita. Solat kita, puasa kita, zakat kita, amalan akhlak kita. Itu akibat daripada hati yang baik tadi. Ya, maaf. Akibat daripada segumpal tadi. Apa segumpal itu? Kata Rasulullah, ala wahyal qalb. Jadi yang segumpal ini yang dimasukkan Rasulullah adalah hati. Sahabat, ya. Jadi apabila hati kita ni baik, maka baiklah dia semuanya. Apabila dia buruk, buruklah segalanya. Maka pentinglah kita ni, kita yang nak bermimpi solat khusyuk, ya, solat kita tenang, serasa kita ni sepanjang solat kita ni adalah mengingat Allah, maka cara yang terbaik adalah kita ni lihat kepada hati kita ni. Ya, didik hati kita ni. Ya, selamatkan hati kita ni. Inilah tugas kita yang terbesar ketika kita nak meraih solat yang khusyuk ni. Sesuai dengan janji Allah, sungguh beruntung iaitu orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang di dalam solatnya khusyuk. Sedangkan kata Rasulullah tadi, ya, apa kata Rasulullah tadi yang disebutkan awwalu ilmin yurfa'u, ya, fil ardi al khusyuk. Ya, perkara pertama yang Allah angkat, ya, dari atas muka bumi ini iaitu khusyuk. Jadi ilmu khusyuk ni memang susah. Kenapa? Di antara ilmu yang Allah angkat. Kita ni berusaha nak balik lagi kepada khusyuk ni, sahabat. Nah, khusyuk ni memang perkara yang sangat susah. Betul sangat susah. Sebab kita ni bila solat Allahu Akbar, terlintas fikiran kita. Maka ulama mengajarkan kita, bila kita mulai terlintas, balik lagi kepada nuktah, kepada maksud solat itu adalah mengingat Allah. Jangan kita terbuai dalam bisikan-bisikan atau lintasan fikiran kita itu. Ini tu ingat ayah. Ya, tak apa. Jadi kita mulalah untuk belajar ketika kita solat, ketika muncul lintasan fikiran, maka kita cut benda tu. Cut langsung benda tu, balik lagi kepada maksud solat, iaitu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Contoh, usai solat Allahu Akbar, last muncul, tadi manalah kunci kereta ni kan. Langsung kita cut. Jangan sampai kita melayang-layang lagi, langsung cut. Aku niat solat ni untuk mengingat Allah. Maka kita ingat Allah, kita ingat, kita perasan apa yang kita ucap itu. Contoh kita mengucap inna salati, fokus kepada apa yang kita ucapkan, lalu hadirkan hati kita. Kalau kita sebut inna salati, ini solat aku ya Allah, kan? Wa mahyaya wa mamati, hidup aku ni ya Allah, mati aku ni ya Allah, lillahi rabbil alamin, untuk engkau ya Allah. Jadi sepanjang solat itu, kita ni hanya berdialog kepada Allah. Kita ingat dialog kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling penting tu. Itulah penting di antara ulama sebut kita ni mengerti bacaan solat kita. Bagi apa? Bagi menambah khusyukan kita. Samalah kita dah ngadap raja kan. Misal ngadap raja. Wahai Tuan Raja, hati kita tak ada di situ. Rasa-rasa raja tersinggung tak? Rasa-rasa raja akan tersinggung. Kenapa? Kita bercakap tu tak ada, hati kita tak di situ. Kita mengelantur bacaan kita. Cakap kita tu kemana-mana. Tak, hati kita berbisik-bisik kemana-mana. Tak ada fokus kepada raja tu. Bila kita sesungguh hati kita
menghadap raja kan, oh ya raja, aku ni ada punya masalah raja, hidup aku ni susah lah, boleh kata raja tolong. Artinya apa yang kita ucap tu kita memang sedar akan sampai kepada maksud hati itu. Maksud hati itu sampai kepada Allah SWT. Begitu juga Allah kan. Maksud hati itu akan sampai kepada Allah. Kenapa? Kita mengucapkan perkataan kita dalam solat itu sesuai apa yang isi dalam hati kita ni. Bukan apa yang lisan sebut. Lisan ni boleh saja berbohong, betul tak? Kalau kita cakap dengan kawan kan, oh aku dah pergi ke Mekah lah 10 kali. Kawan boleh saja percaya dia ada perkataan. Tapi hati kita tak boleh kita bohongi. Betul tak? Tak boleh kita bohongi. Mana mungkinlah ke 10 kali. Sekali pun belum pernah misalkan. Begitu kita mengucapkan dalam solat, bila kita tak ikutkan hati kita dengan apa yang kita sebut, dengan apa yang kita lafazkan, maka itu sama dengan kita membohongi diri kita. Contohlah, ya Allah, ini hidupku, matiku, ya Allah, untukmu, ya Allah. Tapi hati kita tak berkata itu. Kita rasa hati kita ni beza. Hati aku tak ada dah untuk hidup aku untuk Allah. Perasaan hati aku ni hanya untuk pagi aku fikir dunia, tengah hari aku fikir dunia, malam aku pergi dunia. Layak tak kita kesibukan hati kita hanya untuk itu, lalu kita depan Allah disebutkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rasa tak layak rasanya. Sebab apa? Belum lagi dapat itu. Itulah maksudnya ulama sebut kita ni harus mengerti apa yang kita ucapkan dan membenarkan tasdik. Ada pembenaran, betul. Aku ni hidup untuk engkau ya Allah. Buktinya apa? Dalam keseharian kita. Maka hati inilah kita ajak sentiasa, ya, terbiasa kita ajak dialog kepada dia. Wahai hati, macam mana kita nak hadamkan apa yang terkandung dalam bacaan-bacaan solat kita ni. Itulah kepentingan kita ni menghadirkan hati kita, memahami makna-makna solat itu. Di sini Ustaz nak apa lagi sambungkan kepada bayanu ishtaratul khusyuk wa hudurul qalb fi shalah. Ni ya. Ini di antara keterangan syarat-syarat khusyuk kita ni, ya, untuk menghadirkan hati kita dalam solat ni apa? Tu ya. Jadi disebutkan sini i'lam an adillata dzalikal katsira. Disebutkan di sini sahabat. Ya, ini keterangan tentang syarat khusyuk tadi, nak menghadirkan hati kita dalam solat. Macam mana? Ni. Maka kita belajar di sini sahabat ya, sama-sama kita belajar kitab ni insya-Allah. Mudah-mudahan Allah berikan khusyukan solat ya. Insya-Allah. I'lam, ketahuilah kata Allah. Ketahuilah kata pengarang. An adillata dzalika katsirah. Faman dzalika qauli ta'ala. Ketahuilah dalil-dalil demikian ni banyak untuk kita ni, supaya khusyuk ni banyak dalil-dalilnya. Supaya kita ni solat ni kita khusyuk kan. Banyak. Di antaranya qauluhu ta'ala aqimis salata li zikri. Ini yang Ustaz sebut tadi, iaitu mendirikan solat itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Itu dalil pertama. Kita ni solat ni kena khusyuk, adalah kita ni solat maksud hati, maksud tujuan adalah untuk mengingat Allah. Bermakna bila kita solat tidak mengingat Allah, bermakna kita terkeluar daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah sebut, dirikan solat untuk mengingatku. Itu sahabat. Kemudian di dalam kitab ini juga disebutkan wa zahirul amrul al-wujub. Jadi kata dia, secara zahir ayat ini bermakna perintah wajibnya kita ni dalam solat itu mengingat Allah. Jadi apabila kita lalai itu salah. Bila salah, bila tak mengingat Allah, berarti haram hukumnya ya. Tak sah hukumnya itu. Ini menurut pengarang ini. Wal ghaflatu tudadu zikr. Jadi kelalaian kita ini ya adalah lawan daripada ingat tadi. Faman ghafla fi jami' salatihi kaifa yakunu muqiman lis-salat li zikri. Jadi kalau kita lalai dalam solat ini, macam manalah kata dia.
kita ni nak mendirikan solat, kita lalai dalam solat, macam mana mau dikatakan itu solat? Wa qawlihi ta'ala wala takun minal ghafilin, maka firman Allah Subhanahu wa taala wala takun minal ghafilin, janganlah kamu ini menjadi orang-orang yang lalai. Ini perintah Allah tegas di sini ya. Jadi bab solat ni tegas Allah sebut dalam Al-Quran bahawa kita ni kena dalam solat tu kena ada ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kenapa ingat? Kerana itu merupakan perintah daripada Allah. Kerana juga ada ayat yang lain wala takun minal ghafilin, yang bermakna kita ni janganlah menjadi orang-orang yang ghafilin. Ghafilin ni itu orang-orang yang lalai. Nahyu zahiruhu at-tahrim. Jadi ini satu larangan. Secara zahir ini larangan untuk kita menjadi orang-orang yang ghafil tadi. Wa qawluhu azza wa jalla hatta ta'lamu ma taqulun. Sehinggalah kamu tu mengerti, mengetahui ya apa yang kamu ucapkan. Jadi solat ni, apabila kita solat, yang dinamakan hati kita tak lalai adalah ketika kita mampu ya melafalkan, ya mengerjakan, dan kita tahu apa yang kita ucapkan. Itu. Jadi kita solat, kita baca ayat-ayat Quran, kita baca zikir-zikir dalam solat itu, bacaan dalam solat itu, kita mengerti dan kita faham apa yang kita ucapkan, maka itu bukanlah tergolong daripada orang-orang yang ghafil tadi, iaitu orang-orang yang lalai. Jadi sahabat, ini intinya sahabat ya. Kemudian disebutkan sahabat, innamas salata ya tamsakanu wa tawadhu. Innamas salatu tamaskanun wal wadu'un. Apa artinya sahabat? Sesungguhnya solat adalah ketenangan hati dan ketundukan diri. Itu solat, kata Rasulullah. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, solat itu sebenarnya adalah ketenangan hati kita. Ketundukan diri kita. Itulah solat. Kita rasa kita menghamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam solat ni kita dilarang untuk bergesa-gesa tadi. Contohlah, kita ni nak solat je berjamaah kat surau kan. Last kita dengar dari jauh-jauh, atau kita dengar bacaan imam ni sudah nak rukuk, kita tak boleh nak kejar imam solat apa ni kan. Di awal rakaat pertama kita rasa mungkin boleh ni, kita larilah, kita gesa-gesalah dalam solat tu kan, kita cepat berlari, lalu kita hampiri saf tadi dan langsung solat, lalu pun kita pun dapat satu rakaat misal. Maka itu satu larangan. Sebab apa? Kita sudah mewujudkan ketergesa-gesaan dalam solat. Padahal solat itu adalah ketenangan hati. Kita tenang, kita jalan santai, ya. Lalu kita takbirlah, takbiratul ihram, dan apa yang kita dapatkan imam ketika itu, maka kita ikutlah imam itu. Kalau imam sedang sujud, maka selepas takbiratul ihram langsung sujud. Tak boleh kita tangguh-tangguh, langsung sujud. Macam tu ya. Itu maknanya tu. Kita tak boleh tergesa-gesa. Begitu teringin nak ikut imam dapat satu rakaat dengan imam, kita pun berlari-lari kan. Ada ustaz nampak kat surau kan. Dia tengok imam tu sudah baca ayat, nak rukuk, dia pun lari-lari supaya dapat satu rakaat dengan imam. Itu satu kesalahan. Maka yang terbaik adalah kita ni jangan tergesa-gesa. Kenapa? Karena kata Rasulullah, al-ajlu minasyaitan. Tergesa-gesa itu daripada syaitan. Na'udzubillahi min dzalik. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, kam min qa'imin hazzuhu, dalam apa ni, dalam kitab ini disebutkan satu hadis, ya, kam min qa'imin hazzuhu min salatihi at-ta'bu wan nasabu. Apa kata Rasulullah? Berapa banyak orang yang solat qaim, yang mengerjakan solat hanya memperoleh ya letih dan payah. Itu yang kata Rasulullah. Kenapa Rasulullah sebutkan itu?
Kerana itu tadilah hati kita lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila lalai, kita bukan termasuk orang yang zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sahabat, yang pelajaran kita hari ini terhadap perbincangan penulis terhadap kitab ini adalah hendaknya kita ni mengetahui atau menyedari apa yang kita ucapkan dalam solat itu. Sampai Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan hatta ta'lamu ma taqulun. Sampailah kamu tu mengetahui apa yang kamu ucapkan. Itu baru disebutkan orang yang zikir kepada Allah, bukan orang yang lalai kepada Allah. Maka macam mana kita nak wujudkan perintah Allah ini? Hatta ta'lamu ma taqulun, sampailah kamu ni mengetahui apa yang kamu ucapkan, maka caranya adalah kita ni belajar untuk memahami makna-makna daripada bacaan solat kita. Itu sahabat, ini hari ini perbincangan kita dapat daripada syarat khusyuk ini adalah kita ni yang pertama mengetahui apa yang kita ucapkan. Dapat tak poin ni sahabat? Jadi syarat nak khusyuk ni pertama tadi kita bincang adalah hati. Bila hati kita baik, baiklah seluruh amalan kita. Bila hati kita buruk, buruklah amalan kita. Maka hati ni, instansi hati ni, obatnya menurut para ulama, apa obat hati ni? Pertama kita ni zikrullah. Jadi selama kita sebelum solat ni, kita dah zikir kepada Allah. Banyak zikir kepada Allah. Kan? Seperti Rasulullah ajarkan, nak pergi tandas, ada zikirnya, ada doanya. Kan? Nak ada hujan, turun hujan, ada zikir, ada doanya. Mau pergi solat, ada zikir, ada doanya. Mau masuk masjid, ada zikir. Sampailah kita tidur pun ada zikir, ada doanya. Itu cara kita nak mengajak hati kita ni senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Kedua apa? Kita baca Al-Quran. Apa baca Quran ni? Iaitu kita mentadaburi, bukan setakat membaca saja. Banyak orang mungkin Al-Quran ni dah tamatlah berpuluh-puluh kali kan. Selama Ramadan berpuluh kali hidup kita, dah berapa usia sekarang ni kan. Dah sering kalilah kita menghatamkan Quran. Adakah satu kali dalam hidup kita ni kita menghatamkan makna dia? Itu soalan kita hari ni. Ada tak kita menghatamkan makna dia? Maka kalau belum, itu tugas kita lagi. Artinya target yang sebelum ni dah tercapai, kita nak menghatam Quran, maka target keduanya kita nak memahami Al-Quran, membaca makna dia. Itu. Bila kita sampai pada maknanya, maka sampailah pada tadabbur tadi. Kita mentadaburi apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Bila hati kita ajak itu, maka insya-Allah hati kita pun akan semakin bersih kepada Allah. Kemudian apa lagi obat hati? Kita ni berteman, berkawan dengan orang-orang yang soleh. Kenapa penting berkawan yang soleh? Kerana bila kita bincang, bila kita borak kan, kita ni yang kita ceritakan hanya tentang ilmu. Berbeza bila kita berteman dengan orang-orang yang suka lepak, suka ini kan, suka, kalau bahasa kami tu suka ngotak. Apa ngotak sini? Suka speak up apa? Lepak lah ya. Suka ngotak gitu kan. Cuma cakap-cakap yang membesar-besarkan dunia. Aku dah punya kebun sekian. Alhamdulillah rumah aku sekarang ni yang situ sewa 20 ribu ya kan. Jadi yang kita besarkan dalam hati kita ni hanya dunia saja. Maka ada satu kewajaran ya, bila kita dalam solat pun teringat. Sebab apa? Kita dah terlatih membesarkan dunia dalam hati kita ni, bukan membesarkan akhirat dalam hati kita ni. Itu di antara punca kita ni susah nak solat khusyuk. Kemudian apa lagi obat hati ni sahabat? Iaitu kita ni mencari ilmu. Mencari ilmu ni termasuklah yang kita lakukan sekarang ini adalah mencari ilmu. Ini yang mulianya kita ni sahabat. Mencari ilmu ni sejajar dengan iman kita. Maka Allah sebutkan dalam firman Allah, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Ya. Apa artinya sahabat? Allah akan mengangkat ya orang-orang beriman dan orang-orang menuntut ilmu
sama derajatnya. Beberapa derajat Allah angkat. Jadi semakin kita banyak ilmunya, ilmu agamanya, maka semakin meningkatlah iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perlunya ilmu ni, sebab itulah sahabat. Maka ilmu ni menjadi wajib sebab apa? Sebab kita nak dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila kita ilmu semakin bertambah, maka tahulah cara kita nak membersihkan hati kita, tahulah cara kita nak macam mana nak khusyuk solat. Itulah di antara cara kita nak membersihkan hati kita. Maka dalam solat ini Rasulullah sebutkan tadi, berapa banyak orang yang solat tapi hanya dapat apa? Dapat penat saja, dapat letih saja. Sedangkan solat itu adalah menenangkan hati kita. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika lepas dia telah masuk waktu solat, maka Rasulullah bersabda kepada Bilal, "Arihna ya Bilal." Apa arihna? Arihna itu artinya istirahatkan kami ya Bilal. Artinya bila sudah kumandang azan, solat itu merupakan istirahat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tak, solat itu satu beban. Ya. Wah ni penat ni nak solat lagi ya, kan beban rasa nak solat. Padahal Rasulullah sudah kerja siang hari ini, ya. Lalu masuk waktu, maka Rasulullah sebut, "Arihna ya Bilal." Istirahatkan kami ya Allah. Istirahatkan kami ya Bilal. Begitu Rasulullah mengatakan kepada Bilal bahawa solat itu merupakan istirahat. Mengapa istirahat? Kerana tadi innamas salatu ya tamaskanun wal wada'un. Wal wada'un artinya solat itu adalah ketenangan hati. Masya-Allah sahabat ya. Dapat ya kita hari ini ya, bahawa untuk kita syarat pertama untuk khusyuk, apa sahabat? Boleh bagi tahu Ustaz? Apa syarat pertama untuk khusyuk tadi yang kita baca tadi? Hatta ta'lamu ma taqulun. Apa itu? Apa syarat pertama tadi? Selain dari hati tadi, kita mula daripada hati. Kedua, apa kata ini? Pengarang tadi? Dalam firman Allah. Ya? Pandai ya. Alhamdulillah. Dapat poin ya. Jadi kita yang kedua adalah hatta ta'lamu ma taqulun. Iaitu kita ni mengetahui apa yang kita ucapkan. Dapat tak? Jadi kita mula daripada itu. Jadi nak solat khusyuk, kita mula dari memahami bacaan solat kita. Tu. Tentu sahabat ada kitab-kitab yang tentang solat tu, bacalah. Yang bagi yang belum tahu maknanya lah. Bagi yang sudah, maka dihayati makna dia. Dihayati makna dia. Maka bila kita hayati maknanya, sesuailah antara ucapan dengan perbuatan kita yang ada dalam hati kita, maka itulah yang dimaksudkan oleh Allah untuk berzikir kepada Allah. Dan kita bukanlah termasuk kepada golongan orang-orang yang ghafilin tadi, orang-orang yang lalai tadi. Maka itu sahabat, maka Ustaz menggalakkan kita ni, selepas ni kita belajar untuk memahami makna solat ini. Boleh? Boleh tak kita buat lagi mungkin ada sahabat-sahabat nak belajar lagi macam mana nak dapatkan, fahamkan bacaan-bacaan solat ini. InsyaAllah kita buka kelas bahasa Arab. Buka kelas bahasa Arab yang mana di situ belajar tentang macam mana kita nak tahu makna-makna solat tadi. Penting ni sahabat. Sebab ini menjadi kunci kita memahami solat kita, mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana kita ni solat 20 tahun kan, tapi bacaan solat kita belum tahu lagi makna dia. Sayang kan, belum lagi meresapi, sehingga kita tu seolah-olah berkata tak jujur kepada Allah. Sebab apa? Kita tak, kata-kata tu bukan keluar daripada hati kita. Solat ibadat tu mengucapkan sesuatu macam burung beo. Apa burung beo sini? Burung burung gagak tua. Macam mana burung gagak tua tu? Dia tak tahu pun makna dia. Dia cuma tahu apa yang diajar sama tuan dia. Orang maling kata dia kan. Belum tentu orang tu datang maling, tapi nak bertamu saja disebut juga orang maling. Gitu kan. Pernah tak datang rumah orang yang punya burung gagak tua? Ustaz pernah datang. Jadi
Assalamualaikum. Tiba-tiba burung tersebut, orang maling, orang maling, orang maling. Nah, aku pun tak disebut orang maling. Padahal aku nak bertamu. Begitulah mereka ni yang membaca, yang mengucapkan tapi tidak tahu makna. Kita tak ingin jadi burung beo tadi kan. Kita nak jadi memang manusia pilihan oleh Allah. Yang mana kita ni dimuliakan oleh Allah. Kita nak meningkatkan kualiti diri kita ni. Meningkatkan kualiti solat kita, iaitu dengan cara kita memahami bacaan solat kita. Maka firman Allah tadi betul. Allah sebut hatta ta'lamu ma taqulun. Jadi kita solat ni sehingga kita ni tahu apa yang kita ucapkan itu. Kalau kita sedang betul-betul dalam hati kita Allahu Akbar, maka yang terbersit dalam hati kita ni hanya kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada yang lain, yang besar hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Itu barulah wujud yang namakan zikrullah tadi. Mungkin itu saja sahabat. Hari ini ada soalan daripada sahabat yang lain, mungkin Ustaz persilakan. Ada soalan tak? Kak Salma, Kak Azhar, ada soalan? Ini berapa orang kat sini? Ustaz tak nampak lagi. 5. 5 ya. Okey. Tak apa. Dan kita ni kita belajar untuk Allah Subhanahu Wa Taala, untuk semakin dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan barang sedikit ini ya boleh menjadi muhasabah kita hari ini dan menjadi pelajaran kita hari ini. Itu yang terbaik, itu adalah hari demi hari ini adalah yang kata Rasulullah, barang siapa yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin, maka dialah orang yang beruntung. Jadi kita ni dalam rangka menjadi orang yang beruntung. Seperti juga yang disebutkan Allah, qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Siapa yang beruntung orang-orang yang beriman tersebut? Iaitu di antaranya alladzina hum fi salatihim khashi'un, iaitu orang-orang yang di dalam solat dia ada khusyuk. Maka untuk meraih khusyuk tadi, di antara syarat utama adalah kita ni hendaklah menjaga hati kita. Kedua adalah kita ni hendaknya mengetahui apa yang sudah kita ucapkan, apa yang kita ucapkan itu. Menyedari ya apa yang kita ucapkan tu. Jangan pula kita ucap, oh ya Allah, solatku, hidupku, ibadahku, matiku ya Allah untuk Engkau ya Allah. Tapi dalam kehidupan kita hari-hari kita dah berbohong kepada Allah. Macam mana berbohong kita? Kita lupa, kita 24 jam tu habis dah untuk mengejar dunia ni kan, tak ada lagi ruang untuk kita solat. Itu sudah tersalah daripada maksud daripada inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Begitu juga kita ucapkan dalam solat kan. Apa yang kita ucapkan dalam solat? Subhana rabbiyal a'la kan. Kemudian dalam surah Al-Fatihah itu, surah Al-Fatihah itu mengandungi separuh daripada Allah, hajat Allah kepada kita, dan separuh lagi hajat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kalau bila tahu makna tafsiran dan maksud daripada surah Al-Fatihah itu, maka kita terasa ingat kepada Allah, menambah ingat kita kepada Allah. Bukan setakat kita baca Al-Fatihah, tapi hati kita ajak, kita rasa alhamdulillahirabbil alamin. Kita mengetahui bahawa puja-puji itu hanya untuk Allah semesta alam. Ar-Rahmanir Rahim. Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Macam mana kasih dan sayang Allah? Sungguh luar biasa. Sampai-sampai kata Allah cabar kita dalam surah Al-Kahfi kan. Andaikanlah ranting-ranting di atas muka bumi ini, laut-laut ini menjadi tinta dia, maka akan habis ya, tak mampu untuk menuliskan kalimah-kalimah Allah ya, nikmat-nikmat Allah. Begitu kasih sayang Allah. Allah tak kisah siapa kita. Allah tak tengok rupa kita. Oh ini handsome ke, cantik ke tak, Allah tak tengok. Oh ini cantik banyak tak, Allah tak tengok. Sebab apa? Allah hanya melihat kita, hati kita. Innallaha la tanzuru ila suwarikum walakin tanzuru ila qulubikum. Allah tak tengok rupa kalian, tetapi Allah tengok hati kita. Lagi-lagi yang dipandang oleh Allah adalah hati kita. Maka perlulah kita memperelok hati kita. Selama ni mungkin kita asyik nak memperelok
tubuh badan kita, kan nak jaga tubuh badan kita. Mula sekarang ni kita tambah lagi pekerjaan kita, macam mana nak mengelokkan hati kita ni, macam mana nak menghiaskan hati kita ni. InsyaAllah mudah-mudahan ini memperoleh manfaat, mengubah diri kita menjadi lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Itu saja sahabat hari ini. Dan Ustaz minta maaf, Ustaz sepasnya ada urusan. Dan kalau tidak ada soalan, Ustaz akan tutup kelas ini. Ada soalan? Bang Azam, ada soalan bang? Okey, jadi yang Ustaz apa ni ceritakan ni, yang Ustaz sampaikan ni boleh faham ya? Ada boleh ya? Takut Ustaz apa seronok je cakap-cakap, sahabat-sahabat tak faham pula kan. Jadi tak syok lah kita belajar ni kan. Kita nak ni Ustaz faham, sahabat pun faham gitu. Ataupun ada sanggahan atau mungkin nak Ustaz ini boleh Ustaz berlapang dada ya. Ustaz berlapang dada nak terima apa kekurangan Ustaz ya. Oh ya, jemus ya. Mungkin Ustaz ada salah atau apa, tegur ya. Kita ni kata Allah wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr kan. Kita saling menasihati, saling berkata sabar kan. Itu. Jadi itulah saja sahabat. Kalau memang tak ada soalan, Ustaz akan tutup dengan membaca doa. Mudah-mudahan kita ni memperoleh solat yang khusyuk. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullahu wa la taqilna ila nufusana tarfata 'ain. Allahumma iftah 'alaina abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabas sihah wa abwabas salamah wa abwaban ni'mah wa abwabal quwa wa abwabal rizqi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa a'inna bi fadlika amman siwak. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala dinik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah. Rabbi yassir wa la tu'assir fa inna taysirul 'asir 'alaika yassir rabbi tamim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma tahhir qulubana ya Allah. Allahumma tahhir qulubana ya Rahman. Allahumma tahhir qulubana ya Rahim. Allahumma inna nas'aluka qalban khashi'ah. Allahumma inna nas'aluka qalban khashi'ah wa rizqan tayyibah wa amalan mutaqabbalah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal karim. Insyaallah kita tutup dengan membaca kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Insyaallah sahabat. Jumpa lagi sahabat ya. Ya, insyaallah. Terima kasih, kita jumpa lagi insyaallah. Ya, sama-sama. Ya, sama-sama. Saya minta maaf ya. Assalamualaikum.